Keindahan awal perkahwinan yang orang bujang tak tahu. Ramai orang bujang fikir lepas kahwin ni akan stres, akan banyak komitmen, banyak pengorbanan yang perlu dibuatkan, banyak masa yang perlu dihabiskan untuk keluarga, banyak benda nak kena fikir. Betul, memang semua benda tu betul. Tapi kena fikir ada satu sudut yang kita perlu pandang. Indahnya dunia perkahwinan, terutama di awal perkahwinan. Waktu awal perkahwinan semuanya rasa serba baru dalam kehidupan kita ni. Kita ada jiwa yang besar, jiwa yang penuh dengan harapan untuk bina keluarga yang aman bahagia. Bangun pagi tengok wajah pasangan, ada yang doakan kita, balik kerja ada orang sambut, walau dengan senyuman yang penat tetapi ikhlas. Perbualan yang kecil pun rasa sangat-sangat bermakna. Sebab apa? Sebab kita tengah kenal satu sama lain dengan penuh keikhlasan dari jiwa kita. Sebab masa tu kita halal. Halal untuk berkongsi apa-apa cerita. Halal untuk bersentuh-sentuhan. Halal untuk belai-membelai. Semua benda yang kita buat dengan pasangan kita boleh mendatangkan pahala. Makan sama-sama, solat sama-sama, buat planning hidup sama-sama. Itulah nikmat yang orang bujang tak rasa setakat ni. Memang tak semua sempurna tau. Tapi awal perkahwinan ni penuh dengan momen-momen indah yang buat hati kita ni rasa besar. Kita akan rasa, yes, aku dah buat pilihan yang betul, aku dah buat keputusan yang betul. Ya, memang nikmat di awal perkahwinan tu sangat-sangat indah. So, jangan terlepas. So, orang bujang alamilah fasa ni, kemudian jadi orang yang tenang, jadi orang yang matang. Kita berkahwin bukan untuk cari gaduh dengan pasangan kita. Kita berkahwin dengan niat kita nak bahagia. Kita nak bahagia kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau anda sedang berusaha mencari jodoh, janganlah berhenti. Keindahan tu pasti ada. Allah akan beri apa yang kita nak. Allah akan beri apa yang kita impikan. Dan juga benda tu akan datang pada diri orang yang betul-betul bersedia untuk belajar untuk menjadi seorang suami yang baik, bersedia untuk belajar menjadi isteri yang baik. Sabar dan juga yakin. Okey.